Oh, here's them. Baik dapat. Kena apa nak kata? Jauh dapat tak? Aku tak kena yang hari kita. Tapi takut ni, takut. Takut habis. Nah. Kenapa nak boleh datang kat aku? Takut dia dah 5 minit. Jangan pergi sana dulu. Dah rekod. Dah, memang dah rekod. Dia tak boleh ni setengah-setengah. Sekejap eh. Hold.
Yeah.